Oh, parking penuh guys. Kenapa tak parking tengah? Ah, takkan nak parking tengah-tengah jalan. Hari ni kita nak tengok game JDT lawan Terengganu final trial match 2023. Parking penuh. Bawa family. Dah sampai. Ramai-ramai geng-geng Terengganu. Macam? Penat, nampak jauh.
bagus. Botak sana, botak sini. Apalah tengok lagi. It's time bring back our glory. Apa perasaan dapat teka tepat? Bangga lah. Cik. Bangga. Dapat.